ada di luar sana, walaupun lampu ni cerah sangat tak nampak, nampak, tapi saya dah boleh agak yang sebenarnya ramai yang datang mendengar, ada yang datang memang pun dah menyokong, ada juga yang atas pagar mungkin belum lagi membuat keputusan, ada juga mungkin yang tidak menyokong tetapi sekadar mahu mendengar penjelasan-penjelasan daripada pihak kami mengapa kita meletak seorang calon bebas dengan lambang pokok untuk bertanding di dalam pelarai kecil Selim kali ini. Tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana yang kita semua maklum, di dalam negara kita ini kita mengamalkan demokrasi. Pilihan raya adalah salah satu proses di mana rakyat diberikan hak memilih siapa di kalangan kita layak untuk menjadi wakil kita, wakil rakyat, baik di peringkat parlimen ataupun di peringkat DUN, di peringkat negeri kita. Wakil rakyat ini mainkan peranan sangat penting kerana apa juga masalah yang kita hadapi, kita mengadu kepada dia, sepatutnya dialah yang akan mencari jalan macam mana nak selesaikan masalah-masalah yang kita hadapi, baik banjirnya, baik ada masalah persekolahan anak-anak kita ke, ada masalah kesihatan ya, nak dapat akses kepada hospital dan macam-macam lagi. Kalau di kawasan-kawasan Felda tentunya, kalau kita ada apa-apa masalah dengan Felda pun, sepatutnya yang berhormat kawasan itulah yang boleh mencari satu penyelesaian ataupun kurang-kurang menyuarakan hasrat kita itu kepada pihak-pihak atasan untuk pertimbangan dan untuk perhatian mereka. Masalah itu tuan-tuan dan puan ialah kerana apabila kita ada calon bebas, tadi pun kita mendengar beberapa ucapan sebentar tadi yang menyatakan bahawa calon bebas seperti saudara Amir Kushari yang kalau menang pun cuma satu kursi dalam DUN tak akan menumbang kerajaan ya, Perikatan Nasional yang ada di negeri Perak ini, tidak langsung akan menggugat parlimen kerana tak ada kena-mengena dengan parlimen, dan kalau BN menang pun tak tambah jumlah kursinya. Jadi apa maknanya sebenarnya Perak Akhir Selim ini? Saya nak nyatakan tuan-tuan dan puan-puan, bayangkanlah, kita faham bahawa banyak masalah-masalah yang sedang dihadapi dalam negara kita ini, baik tabung hajinya, termasuk Feldanya, agensi-agensi kerajaan yang lain, termasuklah kementerian-kementerian dan sebagainya. Banyak punca masalah adalah kerana kepimpinan dalam Barisan Nasional, kepimpinan dalam UMNO yang telah menerajui kerajaan ini buat sekian lama. Tambah-tambah lagi sejak 2003, macam-macam lagi lah masalah. Sampailah ke tahap Najib Razak yang digelar kleptokrat seantero dunia, tuan-tuan. Satu dunia kenal dia. Sebagai orang yang sangat bermasalah, yang menimbulkan banyak masalah bagi negara kita. Bayangkanlah, tuan-tuan, kalau di Felda ini kita ada apa-apa masalah, kita nak ahli yang berhormat kita ni, wakil rakyat kita ni, bangkitkan perkara itu kepada pengurusan Felda ataupun kepada kepimpinan tertinggi Felda. Kalaulah dia sendiri pun, wakil rakyat kita sendiri pun datang daripada pihak yang sama yang menerajui agensi tersebut, macam mana dia nak selesai masalah? Contohnya, kita tahu timbulnya masalah paling besar dalam Felda ketika bila lantikan-lantikan politik telah dibuat, memegang jawatan-jawatan penting di dalam Felda, khususnya dalam soal pengurusan dalam soal pengerusi dan pengurusan tertinggi. Lantikan politik ini datangnya daripada UMNO Barisan Nasional. Kalau tuan-tuan memilih calon Barisan Nasional di sini, maka dia pun daripada pihak yang sama, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan mengadu kepada dia pun, macam mana dia nak bangkitkan perkara ini? Walhal punca masalah itu pun datang daripada parti dia sendiri. Saya kira jauh lebih baik tuan-tuan memilih seorang calon bebas, tidak terikat dengan mana-mana
tekanan politik, dia tidak langsung datang daripada parti yang menimbulkan masalah asal di dalam felda, dalam tabung haji dan sebagainya, maka dia betul-betul boleh bersuara apa yang tuan-tuan hendakkan supaya kita sama-sama selesaikan masalah. Sama jugalah dengan tabung haji tadi saya sebut tadi. Kalaupun ada apa-apa masalah, lebih baik ada calon bebas, wakil rakyat daripada parti yang bebas, tidak terikat dengan mana-mana parti. Tambah lagi lah datang daripada parti yang menjadi punca masalah dalam tabung haji. Bayangkan macam mana seorang wakil rakyat daripada Barisan Nasional, kalau tuan-tuan ada apa-apa aduan mengenai tabung haji, kemudian nak dibangkitkan kepada tabung haji, wahai dia tahu masalah, punca masalah di tabung haji itu pun datangnya daripada UMNO Barisan Nasional juga. Cerita ni bukan cerita rekaan tuan, boleh baca di mana-mana. Benda ni dah disiar luas di dalam dada akhbar, di kaca TV. Ini menjadi satu maklumat yang dah diketahui umum. Jadi itulah yang kita harapkan tuan, berilah peluang kepada saudara Amir Kushairi menjadi wakil rakyat Adun di Slim ini supaya beliau boleh berkhidmat sebaik-baik mungkin untuk tuan-tuan dan puan-puan sini. Boleh? Tak dengar tuan. Boleh tak boleh?